Hi guys, so semalam dapat parcel daripada Cipan FEB order slime duck ni untuk Reptile Cloud 149HD. Okay, so ni Reptile Cloud 149HD frame. So kita tukar dia punya duck dengan printed frame yang lebih nipis macam ni. Okay, sebab utama kenapa kita nak tukar macam ni, yang asal pun dah okay dah kan, dia tahan lasak apa semua kan, fly pun okey sebenarnya kalau straight line, kalau ada curve apa semua. Tapi dia punya drawback ialah semasa kalau ada angin kuat. Okey, itu je. Semasa angin kuat, kuat tu jadi sengit sebab dia lawan angin. And then satu lagi, kalau kita nak freestyle, contohnya nak dive ke apa ke, dia punya free fall tu dia tak straight macam kuat biasa. Dia kuat biasa dia straight, tapi kalau sinew work macam ni, dia punya duck besar, dia macam lari lari daripada free fall. So itu beza dia. So sekarang kita guna yang macam ni, so kita tengok apa perbezaan dia masa flight. Kita cuba, kita nak try angin, tapi hari ni macam tak ada angin kuat pula So tak apa, kita akan just try untuk dari segi freestyle dia je lah, and flight characteristic. Satu lagi daripada dari segi sound lah. Tapi sekarang PKP, so kita fly dalam kereta je, takut nanti kena tangkap polis. Okay, enjoy the flight. Macam mana karakteristik dia, jangan lupa subscribe untuk more video macam ni. Alright, bye bye. Selamat Hari Raya. Okay, so tadi tengah setup kan, tengah buka Google, micro SD card untuk Google tak ada. So ni sebaik dalam apa, toolbox ni kita dah ready satu backup memory card. So make sure korang kalau apa-apa, sediakan satu backup memory card dekat korang punya bag. Penyelamat penyelamat. Okay, kita buat face cam Alright, so kita buat live commentary kat sini. Okay. Alright, so ni second battery sebenarnya. First battery tadi kita test tengok macam mana dia punya throttle control. Sekarang kita dah tahu sikit-sikit, so kita try. Okay, so sebenarnya lagi agile lah Kita boleh buat macam freestyle freestyle movement, macam kita buat acro 5 inch ataupun 4 inch lah Macam aku ada 5 inch, dia memang lebih kurang lah. Okay, kita boleh buat freestyle split S. Split S guna sini warp agak agile lah agak agile. Memang memang best lah. Dia tak ada kita try kita try dive. Dia tak ada kat sini. Dia tak ada tu sangat apa, lari daripada dive asal. So sangat okay. Oh, memang best lah. Sinew warp lagi jadi best. Sinew warp jadi best. Oh, memang best lah kawan-kawan. Okay, memang I recommend lah Memang aku recommend Dark Slam ni. Memang best. Okay. Okay, kita try dive lagi sekali kat sini. Ini clear sikit. Woo! Oh, memang best. Memang best, okay. Memang sangat beza Memang sangat beza daripada duck asal Memang sangat berbeza. Kita boleh freestyle tu. Boleh freestyle lo, split S. Oh la la. Ada ni tadi jap kat sini. Okey. Ada lubang. Alright.
Memang agile. Okay, okay. So sekarang kita just cruising, tengok macam mana. Alright, okay. Cruising, yeah, yeah, yeah. Kalau dari segi freestyle memang sedap eh. Oh, memang sangat berbaloi ya. Tukar korang punya duck tu. Siapa pakai reptile lagi? Cepat tukar korang punya duck. Boleh order dekat Cipan FPV. Say, ini Cinewhoop ya guys. Cinewhoop bukannya bukannya free apa free 5 inch, bukannya 4 inch, bukannya tu microwhoop. Cinewhoop. Okay, itu saja. Okay, kejap lagi nak tukar bateri. Kita just nak habiskan beberapa lipo. Sebab bawa beberapa lipo kat sini. Memang test. Memang sangat best. Okay. Okay, alright. Kita landing. Alright.